Bismillahirrahmanirrahim. Record. Trek. Paling kurang apa tidak dapat sulir. Woi, duh banyak nyot. Iya. Anu, tiran ha. Halo ha, ya tuh.
suku tenang. Goyang-goyang. Hai. Rombolan apa tolong, Lai? Sunu kah? Woi, sunu sunu. Woi. Anu mahal kan lah. Mahal ini. Mahal. Sunu bosku. Sunu bosku. 40 gram. Bro. Hai. Coy, belorong. Tebing karang ngeti ya. Apa lagi ini? Merah mungkin lagi ini teor ya. Hai, nah apa ini? Hai. Mana gembong bayi ini? Dan gembong. Eh, ikan anu ini umpan memang. Babaho juga ini. Hei, sabit bayi ini. Apa dia barang? Betul lah. Kumpulan tuh anu langas kayaknya orangnya. Atur rupanya berkumpul-kumpul banyak ente. Oh,
Astaga. Hai. Dolo. Dolo. Dolo po. Nah.